Assalamualaikum. Hari ni kita terjah. Hari ni kita terjah spot green carpet. Tengok green carpet. Kawasan dia. Okay. Semua green carpet. Air penuh, air penuh hari ni. Tengok macam aku ada hasil. Tuh strike bosku. Tuh dia lari tengah. Ini dia bosku, curut. Terus strike curut. Saya pertama strike curut. Baik laju lari strike curut ni. Okey. Tengok. Ini dia saiz curut. Okey, strike pertama. Sekali baling tu strike bosku. Bumat pakai umpan mini otai. Mini otai rehit. Ini dia. Tu kita pakai DC hari ni. Oh, track lagi tu bosku. Ada lagi. Track kedua. Track kedua. Okay, cun. Okay, track lagi. Cukup mudah permainan ni. Green carpet ni cukup mudah. Kalau ada penghuni, memang senang dah dapat. Tapi size rempit saja. Tengok hasil dia. Kita pakai mini otai. Mini otai cukup mudah. Cukup mudah terat untuk ses macam ni. Tengok mini otai. Okey. Okey, tu dia. Okey. Oh, kena lagi. Grip dulu, kita grip dulu. Safety first. Okay. Strike lagi. Ini dia. Sama, kita pakai mini otai. Mini otai. Size bujang rempit. Oi, sabar.
akhirnya strike bosku, was memujuk akhirnya dapat juga. Payah dapat hang tengok ni. Terus tu dia. Okay, tengok telan dia, telan telan rehat. Mini rehat. Okay bosku, akhirnya dapat juga. Puas memujuk, oh dapat. Try hitam pula. Kita cuba hitam ni, ni hitam pula. Tengok macam mana. Oh, ini dia hasil dia. Oh, kelok lekat sikit saja. Kemina. Ini warna hitam. Buka mulut, buka mulut. Alhamdulillah. Oh dia. Terkeluar dah mini otak hitam. Dia saya. Saya dia agak okey juga. Okey. Dia ni dia hasil. Hasil hari ni. Hasil hari ni. Ada dalam 6 ekor.